Kumi, on in! Selamat! Eh, Jom pergi minum, banyak benda nak cerita. Kau ingat masa kita ambil SPM? Hari tu... Alah, masa kita dalam kelas makna tu... Good evening! Good evening, sir! Good evening, students. Please have a seat. Ali? Ahmad? Kiki? Dola? Mian? Okay, now I just noticed. Where is the girls? Well, I got it, sir. Can you translate into English? Nepal! So, students, today we will learn about past tense and present tense. But before that, I will try to write what I got and jot down everything I want. Korang semua rajin betul. Kau dengan Nola, fokus gila. Si Ali dengan Kiki, asyik main je kat belakang. Aku blur je memanjang. Tiba-tiba pula seminta homework. Aduh. Okay, I believe you guys finished the work I gave you yesterday. They said I would like you guys to pass up now. What? Dia? Memang aku tak hantar. Sakit telinga aku kena letih dengan Sir Makno. Ahmad, why you didn't finish your work? Tell me the reason. I'm sorry, sir. You, as a prefect, should be a good example to other students. Not like this. Cuak gila aku, tapi... Ahmad, cikgu faham kesan kamu, Ahmad. Cikgu pun datang daripada kampung, datang dari keluarga yang susah. Tapi cikgu terus berusaha, keluarkan semangat. Dan sekarang, tengok apa jika cikgu. Cikgu dah berjaya. Terharu gila. Ahmad, ini pen kesayangan cikgu. Silah ambil. Dan saya harap Ahmad akan guna pen ni untuk belajar dan berjaya dalam SPM dan jadi kebanggaan semua orang. Terima kasih, Ego. Balik-balik je, terus aku. Assalamualaikum. Ayah! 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 Ya, nak. Amat nak kamu, saya. Nak. Nak apa, nak? Nak kamu, saya. Kamus. Ha, gabus. Pergilah ambil botol. Bukan kabus, ayah. Kamus. Amat nak kamus BMBI. Ni ha, kamus. Ayah selalu baca. Wah, terima kasih, ayah. Ui, siapa ni, ayah? Ui, bak sini gambar tu. Inilah gambar ruang mak kamu. Rasa sihat je. Sejak dari itu, aku selalu pergi library. Pagi petang siang malam, aku belajar. Nak, ni hari nak. Siah. Ajar belajar juga. Tidur boleh jaga juga. Kayak anak-anak ni. Saya buat malam ni. Nanti saya tidur, ya.
tidur ah, jangan tak tidur. Okey ah. Sejak hari tu lah aku jadi macam ni. Moving on. Pula sekarang. Oh, jadi pilot sekarang. Living inside the bus.